vacuum, wet and dry vacuum cleaner. Brand Faber. So nanti tengoklah dalam dia macam mana, barang-barang dia okey. Ni dia, dah buka. Warna kuning kau. Terus dia punya vacuum dia. Macam tak ada roda ataupun Cik Yura yang tak tahu benda ni macam mana. Okay. Okay. So bukan setakat bulu saja boleh sedut. Semua benda boleh sedut. Habuk-habuk yang degil tu kan. Wow, dalam dia tu dia punya mungkin kotoran-kotoran yang dia sedut tu akan keluar atas tu lah. Oh, ni dia roda dia. Dia ada roda lah. Kita pasang roda dia. Penyedut dia. Macam tempat-tempat sempit ke apa kan. Okay, kita buat demo. Dia sedut sampah sarap ni. Kita tengok macam mana power dia. Tapi macam bising sikit lah bunyi dia. Tapi memang macam kuat lah. Kuat. Okay, kita cuba habis dia sedut. Kosong dah ha. Wow, kuat ya. Dia punya ni memang kuat. Walaupun dia dapat tak? Dapat tak? Okay, besar dia boleh lah. Besar lah juga. So memang bagus sebab dia khas untuk kering dengan basah. So sesiapa yang macam lepas mop ke apa ke kan, bolehlah pakai ni. So lantai korang tak adalah licin, cepat kering.